Shut. I locked him. One enemy remaining. Healing you. Back to neutralized. Deploying drone. Come on, let's go! Enemy spotted. Put down. Not me, buddy. It's a bot. One enemy remaining. Shock dart. Shock dart. Right here. One enemy remaining. One more. Bathroom. No chance. Fire. This one, dekat side. Defusing. No one escapes my sight. Bullseye. Song button. Hey, terima kasih. Mati ya. Come on, let's go. Ah, bat. Hey, mati. Hey, ya Allah, hai. Banyak nak. Tapi dia. Ya Allah, ya Allah. Nak semua A kah? Oh, A semua. Nak tak ada lagi. Gosi, set lagi orang A. Ada. Gosi, tengok awang lah. Dah jatuh jauh dulu, dah retreat dah. Sorry bro. Spike planted. Allah Akbar, sabar tu. Reloading. They will come. God. Oh my God. Triple baby. Long. Lakang eh. Let's check. One enemy remaining. Long last. Ataupun garas. Wah, coba. Tembak. Give us lock. No charges left. Give us. Go. Wah, lah kau. Yang leh. Go. Kang leh. Masuk esat. Look sharp. Oh, my team, 200. Bisa, cik dorongnya kau. Sniper. Banyak. Triple, baby. S. Puh. Cuma lah aku tadi, Wang. Tidak, salah. Wah, bahagia saya. Tidak, salah. Spike drop. Initiated. Next time. Enemy spotted. One enemy remaining. Biasa aja. Naruh sudah. Fight down. Wang. Mal. Ada wire aja. Mal. Sikah mana-mana lah. Garas tau. Titin garas.
Gomal, gomal. Mal! Lain itu! Bossy! Kau gomal kakak lagi. Careful now. Time's up! Going up! Hey, hey, hey! Oh, hey, follow! Sina! One enemy remaining. Last enemy taken out.